Muhammad inilah sebagai awal penciptaan seluruh alam ini, termasuklah diri kita, termasuklah ruh. Jadilah manusia ini semuanya. Jadi kita ini satu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala urusan tindakan penguatkuasaan dan pengeluaran fatwa berkenaan penyebaran ajaran sesat diserahkan kepada pihak berkuasa agama negeri masing-masing. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Ahmad Marzuki Syari berkata, mana-mana negeri yang mengenal pasti kewujudan kumpulan ajaran sesat perlu lebih proaktif mengadakan muzakarah fatwa bagi mengekang penyebaran ajaran itu. Sebenarnya peruntukan tu dah ada, garis panduan bagaimana ajaran sesat itu, dia punya ciri-ciri. Jadi langkah seterusnya hanya untuk spesifik memfatwakan ajaran itu. Tetapi untuk enforcement sudah ada garis panduan, kalau langgar kaedah begini dah termasuk dalam kumpulan ajaran sesat, jadi dia boleh ambil tindakan. Dan kerajaan tidak akan pandang ringan apa-apa kumpulan dan ajaran yang keluar daripada manhaj kita Ahli Sunnah wal Jamaah dan juga yang terkeluar daripada syariat Islam. Sebab itu walaupun ianya baru dan barangkali jumlah pengikutnya tidak ramai, kita akan mengambil tindakan preventif untuk mengekang supaya tidak tersebar. Dan juga mana-mana ajaran lain yang ada unsur-unsur yang membawa kepada salah dari sudut agama dalam pemantauan kita. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas seminar penghayatan nilai-nilai Islam penjawat awam peringkat negeri Melaka tahun 2022 di auditorium Masjid Al-Azim Bukit Pala. Hadir sama Timbalan Pengerusi Majlis Agama Islam Melaka MAIM Datuk Wira Mat Rawi Mahmud. Mengikut rekod antara negeri yang dikenal pasti terlibat dengan kumpulan ajaran sesat Hadi Minallah termasuk Selangor, Kedah dan Johor. Kenderaannya naik onta apa? Oh, borak. Aku pun tak jumpa borak tu dalam Al-Quran tu. Apa borak tu? Burung unta.